4, 3, 2, 1. Wahai Tuhan, ku tak layak ke surgamu, namun tak pula aku sanggup ke nerakamu. Ampunkan dosaku, terimalah taubatku. Sesungguhnya Engkaulah pengampun dosa-dosa besar. Ilahilah tulil firdausi Allah, wala aqwa ala nari jahim. Dosa-dosaku bagaikan pepasir di pantai. Dengan rahmat-Mu ampunkan daku.
cintaku, oh Tuhanku. Wahai Tuhan, selamatkan kami ini. Tuan-tuan, dalam kisah yang ketujuh ini, kelebihan memelihara Allah, Allah Ta'ala memeliharakan benda yang tak bernyawa pada kita. Benda tak bernyawa tu apa? Rumah, kereta, pakaian, motor, duit. Itu benda yang tak bernyawa. Dengan sebab kita jaga hukum hakam Allah, kita jaga peraturan-peraturan Allah, Allah pelihara tuan-tuan. Sungguh, saya cerita pada tuan-tuan dulu bagaimana saya letakkan kunci kereta saya di atas sebuah kereta. Masa tu saya pakai dua kereta, satu Wira, satu Iswara. Dua-dua saya start enjin. Saya nak bawa Iswara pergi mengajar, bawa Wira. Bila saya tutup enjin Iswara, saya letak kunci atas kereta Wira. Saya pun bawa berjalan sampai ke Batu Kura. Pakak Batu Kura pergi mengajar di Taiping pula. Isteri telefon, mana kunci Iswara? Saya kata ada, saya tepilah cari. Dia kata jenuh cari tak jumpa. Baru saya teringat, oh saya letak atas kunci, atas kereta. Kunci tu ada lagi atas kereta tuan-tuan. Bayangkan daripada Ipoh patah ke Batu Kura, daripada Batu Kura patah balik ke Taiping, kunci masih ada di situ lagi. Ini yang kita sebut, yang Allah Ta'ala sebut pada kita ni. Kalau kamu jaga peraturan Allah, jaga hukum hakam Allah Ta'ala, benda yang tak bernyawa tu Allah tundukkan pada kita. Allah tolong kita, Allah jaga kita. Berapa banyak orang tua-tua kita, orang dulu-dulu yang taat pada Allah, barang-barang dia sampai sekarang terpelihara, tak rosak pun tuan-tuan, sampai sekarang. Berapa banyak orang yang beli dengan penuh keikhlasan, jadi antik dah barang tu. Lampu jadi antik, setrika jadi antik, tak rosak, tak binasa dia. Katil dia masih elok, dia punya pakaian masih elok, disimpan elok-elok, tak reput, tak rosak. Sebab orang ni memelihara peraturan Allah. Jadi kalau kita memelihara peraturan Allah, barang yang hilang jumpa balik. Kadang-kadang orang curi barang kita, kita mengadu pada Allah. Orang yang curi tadi pulangkan balik barang pada kita. Sebab kita jaga Allah. Bila kita jaga Allah, harta kita pun Allah Ta'ala pelihara. Sampai duit kita tu pun Allah boleh pelihara lagi. Tuan-tuan tertinggal duit dekat tandas masjid, naik kereta sampai dekat zoo dah, abang dompet tertinggal abang, oh, patah balik, insya-Allah ada duit. Insya-Allah kalau kita jaga Tuhan, Tuhan jaga kita. Tak payah gaduh-gaduh. Baru ni yang saya pergi umrah baru ni, ada orang hilang beg. Oi, tak tahu nak habaq lah, teriak siang malam ustaz. Oi, jubah makcik beli 50 lei ustaz. Oi. Oh, dia ni nak umrah kan nak beli ni. 50 lei jubah tuan-tuan. Duk teriak lah, apalah, nak orang balik lah. 8 beg hilang, 3 seorang campur dengan 3 orang. Tak 8 beg, 9 beg. Saya kata tak apa, insya-Allah. Kita ni mai tempat baik, niat pun baik, insya-Allah ada. Telefon sana cari, telefon sini cari, tak jumpa. Tak apa makcik, sabar. Sekali saya pergi cari. Insya-Allah ada. Cari dekat Mekah, hilang di Madinah. Sampai ke Mekah tak ada beg. Cari, telefon sana sini, telefon mana fikir sana, duduk sekali hotel. Carilah, beg tu ada depan hotel. Seberang jalan je, duduk dalam cermin lagi. Duduk dalam cermin lagi. Saya duduk rono-rono tengok, beg ni macam kenal tapi di mana ya? Itulah beg package kita. La ilaha illallah. Satu Mekah cari, rupanya Allah letak depan hotel kami duduk. Kami duduk hotel belah sini, tengah-tengah ada jalan, hotel tu belah sana. Seberang jalan je tuan-tuan. Jadi buat apa yang kita nak sibuk-sibuk? Kalau kita betul baik pada Allah, kalau kita jaga betul Allah Ta'ala, Allah pelihara barang kita, Allah pulangkan balik dalam keadaan cukup cantik. Tuan-tuan tak payah nak belah hantu raya untuk belah dan jaga harta tuan-tuan. Adalah milikmu.
The Quran mentions that in the paradise there'll be no sweat, no bad smells, nobody has to take a bath, nobody gets older, nobody gets tired, there is no wounding, there's no bad words, nobody has to work, there's no labor, nobody has to pay for anything, everybody has their own palace, a palace. Everybody has their own palace. A palace in paradise might be 5 or 10 times the size of this place that we're here right now. Everybody will have one of those. Everybody will have beautiful clothing. Everybody will sit on brocade couches with pearls and diamonds encrusted. Everybody will have the food that they like to eat without having to cook it. Fruits will grow inside your garden that you just call the fruit and it bends down and gives itself to you. Everybody will be served. Nobody will have to cook or get up and clean and wash and do dishes. Everybody will be served. Paradise means everything in life that you ever imagined, that you ever wanted, you will have it there, but on the highest level. And the best thing of all, nobody in paradise will die. Everybody will live forever. And the words will be peace. And if you my homeboy, and we all in paradise together, I'll come over to your palace, and we party over there. Because what else could paradise be but the best of whatever it is people want in this life that they can never have? That's what paradise is. Ramai orang tersalah sangka tentang maksud ketenangan dalam hidup. Selalu orang mengaitkan ketenangan itu, walaupun mengaitkan ketenangan itu dengan faktor harta, dengan faktor kekayaan. Walaupun itu boleh menjadi penyumbang, tetapi itu bukan segala-galanya. Betapa ramai orang yang berada dalam rumah yang besar, tidur di atas katil yang empuk, tetapi dia tidak lebih enak ataupun lenanya tidak nyenyak. Bahkan ada orang yang tidur di pondok buruk, kadang-kadang dia lebih lena daripada kita. Ada orang yang berada di hadapannya hidangan yang hebat, lauk pauk yang bagus, tetapi lidahnya tidak enak. Lebih enak lagi orang yang makan kadang-kadang dengan 1-2 mata lauk, tapi dia lebih sedap dan selesa makannya. Kata engkau, lihatlah bagaimana Allah membagi-bagikan nikmat. Semua orang sangka kalau orang tu ada rumah besar dan makanan yang sedap, tentulah hidup dia bahagia dan tenang. Belum tentu. Jika Allah hendak memberikan kebahagiaan kepada seseorang, dia tidak boleh ditahan oleh apa-apa tangan sekalipun. Jika Allah menghalang kebahagiaan kepada seorang, dia tidak boleh dihulur oleh apa-apa tangan pun. Jika Allah uruskan urusan kita dan Allah tidak serahkan diri kita kepada kita, walaupun sekelip mata,
Dunia boleh berbuat apa-apa, tetapi mereka tidak boleh mencabar kebesaran kerajaan Allah. Jika Allah mengatur untuk kita apa yang orang sangka tewas, kita akan melihat kemenangan dari sisi Allah. Apa yang orang rasa rugi, Allah akan memberikan keuntungan yang mana jalan-jalan manusia tak sangka, tetapi Allah boleh mewujudkan keajaiban dalam kehidupan. Tuan-tuan tengoklah dunia ni. Kadang-kadang tuan-tuan, manusia dia hilang satu benda daripada dunia. Kadang-kadang macam dia hilang segala-galanya. Saya nak sebut tuan-tuan, berapa banyak dalam hidup tuan-tuan telah lalui keperitan hidup. Cuba ingat, ketika kita kena keperitan, kita rasa kita tidak dapat keluar daripadanya. Tapi hari ini Allah telah keluarkan kita berada dalam keadaan yang baik. Ketika kita ditimpa musibah tertentu, kita kata habislah aku kali ini. Tapi usia kita telah berjalan, kita masih lagi hidup dan makan dan menikmati kurniaan Tuhan. Ketika kita kata, ya Allah tolonglah aku, ya Allah tolonglah aku susah ya Allah. Hari ini kita pun telah lupa kepada perkataan itu. Dan kita pun lupa kadang-kadang untuk bersyukur di atas berbagai rancau hidup yang telah Allah keluarkan kita daripadanya. Orang-orang yang diberitahu kepada mereka, Nuh, orang ramai sedang berkumpul untuk ambil tindakan kepada kamu. Nuh, orang nak ambil tindakan kepada hang. Nuh, orang nak ambil tindakan pada kau. Nuh, ada orang nak bertindak pada kau. Kata Allah, iman dia tambah. Bukan kita kata, pasal apalah Allah uji aku, apalah dosa aku. Dah. Kata Quran, iman mereka bertambah. Mereka kata, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagi kami ni Allah, dialah sebaik-baik tempat diserahkan urusan. Siapa yang tidak melaluinya tidak akan memahami maksud ini. Orang-orang yang pernah hidup dan bertawakal, dia akan mengetahui tentang keajaiban tawakal. Bila hati insan bulat kepada ya Rabb, inni fawwadtu hadza amri ilaik. Ya Allah, aku serahkan urusan ini kepadamu ya Allah. Apabila insan melihat dunia daripada dimensi akhirat, dia akan merasakan dunia ini sangat kecil. Kehidupan ini sangat luas. Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Allah bawa pada hari akhirat asyaddan nas manusia yang paling derita dalam dunia. Saya tak tahu manusia paling derita dalam dunia ni. Allah ambil dia, Allah masukkan dia ke dalam syurga. Fahumiza fil jannah, dia dimasukkan, dicelup masuk ke syurga. Kemudian dia dikeluarkan. Lalu ditanya dia, ya fulan, hal marrat bika minal ba'siqat. Wahai fulan, adakah kau pernah rasa derita dalam hidup? Dia kata, tak. Ayo, aku tak pernah derita apa hidup. Hanya kerana masuk sekelip mata di dalam syurga, lupa cerita-cerita. Allah ambil manusia yang paling nikmat dalam dunia. Segalanya nikmat Allah masukkan. Faghumza fil nar, dimasukkan dia secelup saja dalam neraka, lalu dikeluarkan dia. Dia kata, hal marra bika minan ni'am qat, pernahkah kau merasai nikmat dalam hidup? Kata, aku tak pernah ada nikmat dalam hidup. Hanya dengan satu celupan dalam neraka, manusia
segala kisah nikmat dalam hidupnya. Kita selalu nak bersyukur kalau kita diberi benda baru dan kita lupa bahawa apa yang telah ada pada kita ini pun suatu nikmat yang besar. Suatu hamba Allah yang patah kakinya, yang dia tidak pernah pun sebut dulu barangkali tak pernah teringat ada tentang nikmat kaki yang setiap hari dia pijak. Tapi bila satu hari dia sakit kaki, dia kata, ya Allah, bagilah balik kaki aku, sembuhlah balik kaki. Dia tahu besarnya nikmat kaki, nikmat tangan, nikmat sihat. Kata hamka, yang ada ini sudah harapan kita. Yang kita ada di hadapan kita. Tapi insan, bukan salah untuk kita mengharapkan yang belum ada, tetapi jangan lupa yang telah ada. Sebab itu sebahagian para sarjana menyebut syukur kadang-kadang lebih tinggi makamnya daripada sabar. Ramai orang terpaksa sabar, tapi belum tentu orang yang dapat nikmat itu bersyukur. Bila dia susah nak kata bagi sabar jelah, tak apa-apa. Tapi untuk jadikan orang yang memiliki harta seperti Tuhan, syukur di atas nikmat. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin faminka wahdaka la syarika lak falakal hamdu wa lakal syukr. Ya Allah, apa sahaja yang aku alami daripada nikmat-Mu, daripada kurniaan, daripada siapa-siapa di kalangan hamba-Mu, tidak ada daripada sesiapa melainkan daripada Engkau, wahai Tuhan. Bagi Engkau lah pujian, bagi Engkau lah kesyukuran. Subhanallah. Insan jika dia nak bersyukur kepada Allah tak berdaya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu nak menghitung nikmat Allah, kamu tak mampu. Tuan-tuan, bila kita melihat hidup ini secara keseluruhan, kita akan rasa Masya Allah hidup. Apa yang Allah kurnia pada kita lebih daripada harapan kita sebenarnya. Saya tak tahulah buat tuan-tuan semua, tapi kalau tuan-tuan ni ingat daripada hari tuan-tuan dilahirkan, tempat tuan-tuan dilahirkan, rumah tuan-tuan dilahirkan, sehingga tempat tuan-tuan ada pada hari ini, Masya Allah, tak dapatlah untuk mengucap berapa kali nak sebut pun tak mampu. Ketika orang-orang yang kafir itu mengeluarkan dia, ketika dia salah seorang daripada dua, dia dan Abu Bakar, yang Nabi dan Abu Bakar, ketika mereka berada di dalam gua, ketika dia berkata kepada sahabatnya, la tahzan, innallaha ma'ana. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم إليه. 'Astagfirullahaladzim. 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 '
Hambaku menyombongkan diri terhadapku dengan berbagai bentuk kemegahan. Padahal akulah yang melindungi mereka di tempat tidur mereka. Aku yang menciptakan, namun yang disembah adalah selainku. Aku yang memberi rezeki, namun selainku yang disyukuri. Kebaikanku sentiasa turun kepada para hamba, tetapi kejahatan mereka lah yang naik kepadaku. Aku menciptai mereka dengan memberikan mereka nikmat-nikmatku, sedangkan aku tidak memerlukan mereka. Mereka memancing kemurkaanku dengan berbagai kemaksiatan, padahal mereka adalah yang paling perlu kepadaku. Sesiapa yang datang kepadaku, maka ia akan kujemput dari kejauhan. Sesiapa yang berpaling dariku, aku akan memanggilnya dari kejauhan. Sesiapa yang meninggalkan sesuatu demi aku, akan kuberikan kepadanya lebih dari cukup. Sesiapa yang menginginkan keredaanku, aku pun menginginkan apa yang diinginkannya. Sesiapa yang bertindak dengan bergantung pada daya dan kekuatanku, maka akan kulunakkan besi baginya. Dan sesiapa yang lebih mementingkan aku dari selain aku akan lebih mementingkannya dari orang lain. Orang yang mengejarkan maksiat, tidak akan kubuat mereka berputus asa dari rahmatku. Jika mereka bertaubat kepadaku, maka aku akan menjadi kekasih mereka. Sebab aku mencintai orang-orang yang bertaubat dan mensucikan diri. Kalau mereka tidak bertaubat kepadaku, maka aku akan bertindak sebagai dokter mereka. Akan kuberikan cobaan kepada mereka dengan berbagai musibah, semata untuk membersihkan mereka dari berbagai aib. Satu kebaikan di sisiku adalah senilai 10 kali ganda yang sepertinya, hingga 700 kali ganda, hingga kegandaan yang banyak sekali. Sedangkan kejahatan di sisiku adalah bernilai satu. Maka jika dia telah besar dan mengampuni, maka aku pun mengampuni. Aku mensyukuri amal kebajikan yang sedikit dan mengampuni banyak kesalahan. Kasih sayangku mendahului mukaku, sifat penyantunku mendahului putusanku menjatuhkan hukuman. Pemberian maafku lebih dari mendahului siksaanku. Aku lebih pengasih kepada hamba-hambaku daripada kasih sayang ibu terhadap anaknya. Wahai ibu bapa, kalau hari ini anak-anak nampak agama itu kecil, itu adalah tanggungjawab ibu bapa untuk bagi dia nampak besar. Maknanya besar sungguh tanggungjawab seorang ibu bapa dalam menentukan anak dia syurga atau tidak. Dan andai kata anak itu syurga yang dia nak bawa kepada kita, maka layaklah dia duduk di dalam kategori Idza mata ibni Adam in qata'a amalahu illa min thalath. Salah satunya waladun salih yad'ulah. Dan saya tanya sebagai renungan semua, kalaulah tanya semua yang ada anak, adakah anak yang ada hari ini? Bukan saya tak sebut agama lagi, saya tak kata anak ni nak bawa syurga ke tak, belum ni. Saya nak tanya satu je. Adakah anak yang ada hari ini mereka yang akan beratur berbaris untuk memandikan kita?
Diakah yang akan memakaikan kafan kepada kita? Diakah yang akan menyemayang dan jadi imam kepada kita? Kalau belum, tolong pastikan. Sebab semua orang akan mati. Tapi semua orang pengalaman pergi ke majlis apa? Kita panggil apa? Jenazah lah. Sepupu saya baru meninggal kemarin. Sepupu saya baru meninggal kemarin. Tinggal anak tingkatan 5, anak tingkatan 1, darjah 6, dan seorang lagi baru habis tadika. Saya tanya, anak dia akan nak bagi mandi dia nanti kalau dia tidak ajar anak dia daripada hari ini. Bayangkan seorang anak yang memandikan ayah. Orang lah dia tak kira yang nak bagi mandi jenazah. Dia bagi mandi je, bukan ahli keluarga dia. Ayah tu dia sumbat dalam hidung pun mana siapa nak tahu. Dia bagi mandi, dia korek telinga ikut dan dia buat lagu tu, hidung dia pusing buat 360 darjah, memang dia kira. Tapi kalau yang buat tu anak, macam mana dia sapu badan ayah dia? Macam mana dia sapu badan mak dia? Andai kata badan mak dengan ayah dia ada aib, kalau orang lain dia bukan kira, 2 tahun larat lah dia tak cerita ke orang. Masuk 3 tahun, ingat lagi dah arwah 3 tahun lah tu kita bagi mandi. Allahuakbar. Dia mula manusia. Kalau anak yang bagi mandi, aib ibu bapa tutup di situ saja. Bayangkan anak tu pula kapan mak dia. Macam mana dia tarik baju dia, susun elok-elok, dia rapatkan ikatan yang lawa-lawa. Pasal itu mak dia. Kalau orang lain yang duk buat jenazah, practice make perfect. Tarik macam tu je. Kain kafan tu dia pegang macam nak buat kain cadar lah. Bukan kira nak salahkan dia. Tak boleh, tu bukan keluarga dia. Kita minta tolong dia. Tapi kalau anak buat, bayang pula anak jadi imam semayang. Takbir dia 4 rakaat tu, dia yang kat masjid. Saya abang serius, semua orang pengalaman benda ni. Pipi nak semayang, tutup imam dia tak kira dah orang beratur ke tak. Walaupun adab ni sepatutnya dia kata kena abang ni jenazah lelaki perempuan duduk lah apa semua kena ada, berbaris dia tunggu semua clear. Dia tak, dia kira lepas ni ada jenazah lain lagi dia nak pergi, lepas ni dia ada. Kalau anak dia yang duduk, bila dia pegang dia tanya apa semua pandang dengan ayah saya. Kalau orang lain dia kata apa kamu pandang dengan ini mayat. Kalau anak pegang, apa tuan-tuan pandang dengan ayah saya? Orang ambil remeh benda ni sebab orang kata ada orang tolong buat. Tapi saya tanya, kalau anak tu jadi imam, masa dia angkat tangan dia doa kat mak dia, kita semua yang kat belakang jenazah tu amin amin. Agak-agak anak tu nak doa berapa lama, saya tanya? Ayat mata bercerau, nangis, tolonglah letak air. Takkanlah anak dalam keadaan macam tu Allah nak tolak doa dia? Mustahil Allah yang maha pemurah lagi mengasihani dia nak tolak doa macam tu. Tapi saya tanya, kita yang ada dalam ni, yang ada dalam rumah kita lah ni, mereka yang nak bagi mandi kita? Ada nampak gaya tu ada tak dia nak bagi mandi kita? Ataupun dia terus call orang ni, ayah aku dah selesai dah ni, aku duk taram dia punya Ferrari ya, dia ni aku punya peluang. Ini maksud hadis ni. Jarang nak dengar orang cerita sungguh-sungguh berkaitan dengan hadis ni. Ini berkaitan dengan agama. Agama siapa? Agama anak. Kalau agama anak, agama Islam, dia akan pandu ibu bapa dia masuk dalam syurga. Ustaz, saya ada masa lagi ke Ustaz bercakap? Make it short. Oh, nak ni tissues. Allah, tissues. Tapi itulah, minta maaf saya bukan nak bagi ni, sebab saya rasa orang selalu cakap ini berkaitan dengan agama. Ibu bapa lah yang kena menceritakan kepada anak-anak berkaitan dengan Islam. Dan I believe, in my opinion, this is my humble opinion, every one of us, we keep on saying, buatlah apa pun, semayang jangan tinggal. Everybody of us, we say that. That's deen, that's Islam. But what kind of person they end up? Nothing. Tapi kita cakap semayang. Tapi kalau kita faham hadis ni,
Kata betul lah. Last sekali anak kita lah. Masa buat turun ke kubur. Dia duduk atas aja, duduk tengok orang buat turun, jaga kepala, jaga. Dia duduk. Kalau anak yang buat turun sendiri, rasa macam mana dia nak letak ayah dia masuk dalam liang? Cuba rasa benda tu. Macam mana dia nak masuk ayah dia? Orang ni ambil tanah ni, tu dia. Tahu lagu tu dia. Kalau dia buat turun kat mak dia, macam mana agak-agak dia tarik tanah? Agak-agak lah. Dia tarik turun seroi tepi tu, dia letak macam sungguh-sungguh dia nak bagi mak dia tidur dalam kubur. Ya. Tu saya harap bila kita cerita hadis ni, jangan kita nampak takat ajak anak bagi masuk sekolah agama. Dah. Ada dak yang dalam rumah kita tu yang nak buat benda tu. Esok bila kita tak ada. Andai kata tiada, masih belum terlambat. Sebab tu buat program macam ni untuk timbul kesedaran, kita buat balik bagi ada balik. Belum terlambat. Nabi tak pernah ajak kita terlambat. Kalau esok kiamat ada benih, tanam benih, Nabi suruh. Kalau dah tahu esok kiamat ada benih dalam tangan, tanam dulu benih tu, tak ada masalah. Kiamat mai tak ada masalah. Nabi tak pernah ajak kita terlambat. Minta ampun, minta maaf orang muda derah suara kat orang tua. Look around yourself. Can't you see this wonder spread in front of you? The clouds floating by, the sky so clear and blue. Planets in their orbits, the moon and the sun, such perfect harmony. Let's start questioning ourselves. Isn't this proof enough for us? Or are we so blind to push it all aside? No, we just have to open our eyes, our hearts and minds. If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you till the end of time. Look inside yourself, such perfect order, hiding in your cells, running in your veins. What about anger, love and pain, and all the things you're feeling? Can you touch them with your hand? So are they really there? Let's start questioning ourselves. Isn't this proof enough for us? Or are we so blind to push it all aside? No, we just have to open our eyes, our hearts and minds. If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you until the end of time. When a baby's born, so helpless and weak, and you're watching it growing, so why deny what's in front of your eyes? The biggest miracle of life. We just have to open our eyes, our hearts and minds. If
If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you until the end of time. Open your eyes and heart and mind. If you just look right, you'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you until the end of time. Allah, you created everything, we belong to you. Ya Rabb, we raise our hands, forever we thank you. Alhamdulillah. Namun tujuan adalah satu, yaitu saat berjumpaan dengan Rabbul Alamin, berakhir seluruh apa yang kita lewati dari kehidupan dunia kepada tujuan tunggalnya, yaitu berjumpa dengan Allah. Hadirin hadirat, ingatlah, akan datang suatu saat bibir kita tidak bisa lagi bergetar menyebut nama Allah. Di saat itu kita diturunkan ke dalam kubur kita, dan wajah kita dibuka, dan wajah kita diciumkan ke tembok kubur kita. Lalu kita dikuburkan dan ditinggal oleh semua kerabat. Di saat itu tidak ada kekasih, di saat itu tidak ada jabatan, di saat itu tidak ada harta. Itulah hadirin hadirat kita sendiri. Dan di saat itu beruntunglah mereka yang selalu berzikir, yang mengingat Allah dan Allah mengingatnya, yang merindukan Allah, Allah merindukannya. Allah masih terus bersabar. Yang ditunggu adalah hamba pendosa, hamba yang hina, yang hidup berasal dari sebutir sel dan akan berakhir sebagai bangkai makanan-makanan hewan di dalam tanah. Menanti hambanya memohon taubat. Dialah yang maha baik, dialah yang maha mulia. Setelah kita diberi kehidupan, diberi jasad, lantas Allah meminjamkan pula dunia ini beserta isinya, meminjamkan matahari, meminjamkan bulan, meminjamkan daratan, meminjamkan hewan dan tumbuhan, meminjamkan air dan lautan, yang kesemuanya adalah milik Allah. Kita tidak menyewanya, tidak pula membelinya, tidak pula berdoa untuk meminjamnya. Allah yang memberinya sebelum kita meminta. Hadirin hadirat, sedemikian luasnya rahmat ilahi dan kasih sayangnya melebihi semua kasih sayang, melebihi kasih sayang ibunda kita kepada kita, melebihi kasih sayang kekasih kita kepada kita. Hadirin hadirat, jangan tahan lidahmu menyebut nama Allah, jangan berat menyebut nama Allah. Dosa apa yang membuat lidah kita berat menyebut nama Allah? Kami berlindung kepadamu dari pedihnya siksa kubur, kami berlindung padamu dari pedihnya siksa neraka. Pastikan kami selamat dari ini semua.